Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Selamat pagi semua. Oke, hari ini hari Ahad, 13/2. Selamat pagi, ya, Bukan. Oke, so, dah lama saya tak buat video pasal saham ni sebenarnya. Ya, sebab ada fokus dengan volatile market. Oke, so, sepanjang saya dah buat apa back testing dekat volatile market, saya jumpa satu lagi cara lah untuk kita apa menambahkan meningkatkan potensi keuntungan kita tu melalui entry di saham. Jadi kalau tengok kat sini, ini saya ada buatkan saya punya watchlist lah. Watchlist untuk price close above 200 MA. Okay, so yang ini saya buat minggu lepas sebenarnya. Yang 2-3 hari lepas lah. Okay, jadi saya nak cerita pasal watchlist. Saya nak cerita pasal apa yang saya lupa untuk yang kita boleh gunakan lah untuk bantu kita sama-sama untuk buat keuntungan dalam pelabur saham. Okay, so first sekali kita saya nak cari counter yang agak okay lah kot. Kita ambil wasiong okay buat candle dia. Okay, tengok cantik. Okay, so macam sebelum ni saya ajar kita akan gunakan template moving average dengan smart MCDX. Okay, untuk mengetahui kenapa pasti smart money masuk. So untuk kali ini kita ubah sikit. Kita still mengekalkan MA. Semua MA 7, 20, 50, 200 ni kita kekalkan. Tapi kita keluarkan MCDX ni, kemudian kita masukkan AO, Awesome Indicator, Awesome Oscillator bawah ni. Okay, so Awesome Oscillator ni bantu kita untuk buat keputusan lah sama ada kita boleh masuk ke ataupun kita kena hold dulu. Jadi cara ni adalah sebenarnya mudah, ya, mudah sangatlah. Cara ni ialah kita cuba cari counter yang berada di atas MA 200. Okey, macam saya bawa watchlist ni. Yang ni saya cari di iSaham Screener. Okey, pergi dekat iSaham Screener contohlah. Okey. iSaham iSaham. Okay, iSaham stock screener. Okay, so dia akan keluar macam ni. Dia akan keluar macam ni. So pergi dekat screener. Okay, view more. Okay, nampak ke? Kita rasa ke kena share pada dia. Okay. Oh, nampak kan? Okay, baik. Terus sebab saya share website. Okay, so pergi dekat iSaham Screener ni, pergi dekat kita cari kita cari, dia ada banyak jenis screener lah, iSaham Score, Overall Screener, semua chart pattern screener. So kita cuma cari screener je, sebab okay, screener ni free, ya, percuma je kita cari moving average screener. So kita pergi yang ada dua yang kita boleh pilih, sama ada MA20 plus MA50 screener ataupun price cost MA200. Okey, tapi kalau nak selamat kita ambil yang price cost MA200, so kita klik. So dia akan keluar lah last update 11 Februari Friday. Dia akan keluar lah counter-counter yang berada, yang dah break out ke atas MA200. Okey, so ini adalah yang saya buat screener hari tu. Saya extract dari screener counter-counter yang buat kenaikan atas daripada 200 MA lah hari tu, pada hari kejadian. Okay, kemudian kita buang Smart MCDX, kita masukkan Awesome or Oscillator. Awesome Oscillator ni, kita type dia, bukan indicator, type dia AO. Ni Awesome Oscillator. Okay, so apa yang kita akan buat ialah, katakanlah masa kita dah buat screen tu, kita buat yang M atas, kita screen, kita boleh screen dulu lah sama ada price cost above moving MA200, sama ada yang ini price cost above MA200 ataupun kita screen yang satu lagi saya cakap tadi, price mana tadi, MA200 cross MA50, macam dua lah. So kalau MA200 cross MA50, dia akan, kita akan jumpa counter macam ni, dia akan cross kat sini dulu kemudian baru cross ke atas. Tapi mana-mana boleh, buatlah dua watchlist. So macam mana nak guna dia, first sekali kita cari, tapi macam saya untuk counter ni, saya gunakan yang
Contoh vaksin jadi contoh untuk MA itu 20 cross MA 50 untuk vaksin ini. Okay, so apa yang kita buat? Kita buat trend line. Buat trend line. Okay. Okay, so trend line ni macam mana nak guna dia? First kali kita tengoklah. Kalau kita buka watchlist, kita jumpa counter yang MA 20 cross MA 50. So kita buat trend line. So bila press buat cross daripada trend line, dia break out trend line ni. Ha, macam ni contoh. Eh. Macam ni. Okay. So biasanya sebelum dia cross ni, AO kat sini dia akan berkurang lah. Daripada merah ke hijau, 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 hijau. Okay, so bila sebenarnya AO ni fungsi dia kita nak baca kena senang je sebenarnya. Kalau file pada dia punya bar ni, candle bar ni ada dekat bawah, tengah downtrend lah. Kalau candle bar ni berada kat atas, tengah uptrend. So kita akan cari dekat mana dia perubahan daripada downtrend pada uptrend lah. Macam ni lah. Macam ni nampak ni, naik dari bawah naik ke atas ni. Dari bawah naik ke atas. So kita nak entry time bila? Kita entry bila kan kita buat trend line down downtrend tadi kan. So bila berlakunya breakout ni, berlakunya price cross trend line kita ni, lepas tu AO pun berubah daripada downtrend kepada uptrend, hijau ni tukar daripada hijau bawah ke hijau atas, so kita boleh enter kat sini. Okay, so kita enter lah dekat sini. Ini salah satu contoh untuk entry. Okay, stop loss kat mana? Stop loss, kita buatlah satu lagi trend line kat bawah ni. Okay, ni. Ya, daripada lowest kepada yang untuk buat trend line ni kita perlu temukan dua titik je. Titik high apa? High high macam ni, high high atau jadi downtrend ataupun low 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 higher low. Ini higher high, lower high. Okay, so kita buat je trend line macam ni. So kalau price break dari trend line ni kita close lah. Okay, break dan close lah. Buat price turun je ke bawah dan buat candle tu close bawah ni, jadi kita close position. Taklah lah. Okey, tapi selagi dia berada di atas ni, kalau contoh kita enter kat sini, kalau selagi dia berada kat atas ni, kita boleh lah hold lagi. Selagi dia berada di atas ni, kita hold lah. Okay. Macam ni dia dah break kat sini, kita boleh dah start jual position kita. Ataupun kalau kita dah, dia dah naik macam ni, dah sampai target kita, kita tutup lah. Okey, so saya nak tunjuk contoh yang kedua pula. Kita guna counter yang sama lah. Okey. Okey, ini kalau contoh yang tak jadi. Kalau kata dia ada juga contoh yang tak jadi. Contoh counter tu dah buat nampak macam buat breakout tapi kena tak breakout pun. Contoh ni. Okey, ni kita satu dia. Dia nampak dia tak ada buat breakout pun. So dia masih main kat bawah. Katakanlah kalau kita sambung dekat sini. Kalau kita sambung dekat sini tadi. Scroll ke bawah, dia buat breakout kat sini. Tapi breakout dia bukan dengan candle hijau lah, breakout kena merah. So tak payah lagi lah. Lepas tu price pun masih berada bawah MA200, pun masih berada bawah MA50. So syarat dia kalau boleh untuk cara yang saya yang kita guna AO ni, price kalau boleh cross ke atas MA50 lah. Kita tengok contoh counter lain, KUB. KUB. Okay. Oh, ada dia macam ni. Okay. So, kalau tengok kat sini, nampak ni satu contoh lah. Tapi ni dah ada kat atas. Okay, yang ni boleh pakai. Yang ni ya. So price buat downtrend menurun, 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 kemudian dia dah berada di bawah MA50, dia dah berada di bawah MA20, MA7 dan dia cross bawah MA, EMA200 ni. So apa kita buat? Kita tunggulah, kita buat trend line dulu. Kita buat trend line, temukan dua titik tertinggi ni lah. Okay. Higher high, lower high. Okay, higher high, lower high. Suspect. Higher high, lower high, kita turunkan and then kita tunggu apa yang dia akan buat bila price dia buat downtrend ni. First kali kalau dia cross bawah MA200 ni, dia akan naik MA, dia akan cross MA7 dulu. Okay, MA7 atau MA, lepas tu MA20, lepas tu dia dekat sini, dia cross terus MA200. So okey lah. So maknanya ini dapat counter ni dapat kekuatan untuk menaik lah. So kita apa kita perlu buat, kita tunggu dia buat breakout dia.
Okay, ni dia break out dah, tapi guna daripada tail je. So macam tak kuat lah. So tunggu dia break out body lah macam ni. Ni break out body. So apa yang kita tengok, kalau kita perasan ya, setiap kali dia buat break out body, AO dekat bawah dia akan buat kenaikan, perubahan daripada downtrend kepada uptrend. So bila price dah berada di situ, vertical. Okay, ni dia break out kat sini kan. Nampak. Bila dia break out candle yang ni, candle yang ni, okay, bawah ni pun dah naik atas. So kita boleh lah, kalau nak buat instant entry pun boleh. Buat je instant entry. Okay. Stop loss kat mana? Saya cakap tadi. Gabungkan dua yang tertinggi. Terendah. Okay, macam ni. Kalau kat sini dah, kita dah close kan? Tapi relax lah. Tak ada close lagi. Terpulang kat anda. Kalau macam saya, mungkin saya hold lebih kat bawah support ni ke. Okay. So, bila kita enter kat sini, price mungkin akan buat penurunan sekejap and then boleh naik. Okey, ataupun kalau macam kita terisau dia dah naik ni, tapi sebenarnya kalau kita enter kat sini, dah naik dah pun kat sini lah. Lepas dah naik kat sini pun, sebelum dia turun bawah. Okey, so kita akan dapatlah position nak enter to profit. Floating sikit lah sekejap. Oh, aku nak floating buat. Okey, so kita tengok lagi contoh yang lain. Macam ni satu lagi contoh, dia dah turun bawah, dia dah put pun kat kawasan ni. Bila dia main kat kawasan ni, so kita buat satu trend line. Saya nampak ni. Okay, dekat sini price dia buat breakout kat sini. Ni kawasan ni dia buat breakout and then kita jangan entry lagi. Bila dah breakout tu jangan entry sebab dia kita tak tahu dia naik turun. So kita tunggu dekat sini. Tunggu dia buat perubahan daripada downtrend kepada uptrend. So dia buat perubahan dekat sini. Dekat price ni. Dekat price ni. Ini. Nampak ni candle tadi dia dah breakout kan, satu candle breakout sini, so bawah belum buat lagi. So kita tunggu dia buat, kat sini pun dia ada dia naik ke atas, AO buat kenaikan. Okay, candle ni, so kita boleh instant enter kat sini. So kalau kita instant enter kat situ, kita dah ada dua confirmation lah. Pertama, price dah buat breakout. Kat sini price buat breakout, kedua AO pun dah naik ke atas, so kita instant enter kat sini. So biasa hari dua dia turun dua, besoknya dia naiklah ke atas ni. Dapat lagi 13 sen. Keuntungan tu bergantung pada modal kita lah. Okay, so kita cuba satu lagi lah. Satu lagi ya. Lagi nampak lah. Okay, macam ni pun satu. Okay, price dia buat kat bawah ni. Price dia main kat kawasan silang-silang banyak ni. Kalau nak selamat, pastikan dia cross MA50 dengan MA200 lah. Bawa kita buat teknik ni. Okay, so kita marking kita punya trend line. Aku suka macam mana pun yang dia nampak trend line tu macam ni ya. Okay, kemudian apa yang kita buat, kita tunggu satu candle buat breakout. Candle dah buat breakout, okay, breakout trend line tu, kita tunggu dia buat naik atas pula. Okay, sebab kita tunggu AO pula. Ini dia dah breakout tu, tapi AO dia belum buat perubahan daripada downtrend kepada uptrend. So bila dia dah breakout, first kali kita cari breakout candle yang breakout trend line ni daripada bawah naik atas, kemudian kita tunggu pula AO buat kenaikan daripada downtrend ke uptrend. So kat sini. So kat sini kita boleh instant entry. So kalau kita instant entry kat sini, kita instant entry dia akan turun sikit-sikit, kemudian dia akan naik. So naik dapat 5 sen lah, lebih kurang 5 sen pun. Keuntungan pun gantung pada modal anda. Okay, jadi itu sajalah teknik yang saya buat penambahan sikit lah. So daripada moving average, kita guna moving average dengan MACDX, kita guna moving average dengan AO, awesome oscillator. Okay, awesome oscillator, ini guna standard apa ni, setup standard setting dia, tak payah tukar apa-apa. Okay, so semoga video kali ni bermanfaat. Boleh cubalah buat backtesting dekat mana-mana counter yang anda rasa berpotensi untuk anda gunakan atau screen lah. Okay, jangan lupa like, share dan follow YouTube ni. InsyaAllah saya akan update lagi video yang bermanfaat untuk anda semua. Dan sama-sama lah kita belajar untuk buat keuntungan dalam dunia pelaburan saham. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua. Okay, bye-bye. Jumpa lagi nanti.